kaila. Tak tahu apa nama haiwan ni. Kita, anak saya jumpa di permukaan air laut Pantai Poli. Pantai Poli, Polisen eh. Jumpa di permukaan air laut. Tapi setakat ni jumpa seekor je. Macam ulat bulu pun ada. Ulat bulu laut ke? Belakang badan dia merah. Apapun kita cuba dapatkan penjelasan daripada Jabatan Perikanan. Kejap lagi kita akan hantar ke Jabatan Perikanan Port Dickson ya. Dia jumpa di tak tahu apa nama binatang ni. Okey, haiwan ni kita dah serahkan kepada Jabatan Perikanan Port Dickson dan telah dimaklumkan dan disahkan bahawa ia adalah ulat bulu laut eh. Sekarang ni terdapat satu laporan di Pantai Batu 4 Port Dickson dan yang hari ni saya temui di Pantai Poli Batu 9 Port Dickson. So hati-hati.